Ok, Assalamualaikum and hi everyone Kita masih di chapter 2 SM015 Ok, di subtopik 2.1 equations Ok, tetapi kali ni kita akan beralih kepada tajuk cert Ok, previous videos kita dah belajar tentang index or indices Now kita nak belajar tentang cert Ok, apa itu cert? Ok, a cert is an irrational number. Kalau kamu masih ingat chapter 1 kita belajar, irrational number ni adalah nombor yang berbentuk decimals and dia punya decimal berterusan. Okay, continuous. So, in the form of, okay, kita ada bentuk punca kuasa di sini, where n is a positive integer and a is a real number which is not a perfect square. So a benda yang di dalam kita punya uh, punca kuasa ini bukan nombor yang perfect square. Okey, dan baru kita boleh panggil dia sebagai set number. Okey, so for example, di sini ada tiga nombor diberi pada kamu dan ketiga-tiganya kita panggil a set. Okey. So contoh square root 2 kalau kita tekan calculator, the value would be 1.414212562 and the decimal will continue. Okay, so disebabkan dia punya decimal berterusan, this is an irrational number. Okay, so kita akan panggil square root 2 ini, okay, sebagai a set. Okay, sebagai satu set number. Uh, contoh yang kedua, kita ada dekat sini punca kuasa 3 okay, Cube root of 15 Kalau kita press kalkulator Kita akan jumpa nilai 2.466 212074 And the decimal will continue So disebabkan decimal ini continue Nombor ini kita panggil dia sebagai irrational number Therefore cube root Okay for 15 is actually a set tetapi, kalau Madam bagi contoh yang lain, let's say you have square uh, square root of 4 punca kuasa empat okey so square root 4 ini kalau kita selesaikan nilainya 2 and 2 is a rational number okey 2 adalah rational number okay. kita boleh tulis dalam bentuk pecahan so kita akan panggil dia sebagai rational number so dia tidak menepati syarat inilah set mesti irrational So this one is a rational. So therefore kita akan kata this one is not a set. Ataupun satu lagi contoh madam bagi let's say kamu ada cube root of 8. Okay, this one kalau press calculator the answer would be 2. Again 2 is a rational number. Therefore uh, cube root of 8 is not a set. Okey, next kita pergi kepada rules of search. Okey. Uh, so kalau tengok dekat sini kita ada 9 uh, rules. Okey. So we are going to quickly go through each uh, rules. Okey. Uh, we start off with number 1. So kita ada ah uh, punca kuasa. Okey. Punca kuasa n And kita ada A to the power of N. Okay, this one jawapannya adalah A. Why it become A? Okay, kalau kamu masih ingat rules of index, bila kita ada uh, punca kuasa begini dan di dalamnya pun ada power, so kita boleh tukar jadi bentuk index rule which is kita ada A, kalau kamu masih ingat, yang di dalam sini, power yang di dalam which is N, kita akan letak di atas dan power yang di luar ni kita akan letak di bawah. So, dia jadi a n over n which is equals to a to the power of 1 and equals to a. Okay, so simple example madam boleh bagi dekat sini kalau kita ada let's say uh, cube root and 6 to the power of 3. Okay, so kalau kamu nampak macam ni the answer is equals to 6. Okay, so I just give you one example here. Okay, untuk rule yang kedua kita ada uh, yang ini penting. Okey, punca kuasa 2 A times B Okey, di dalam ada A darab B Okey, apa yang kamu boleh buat di sini adalah Kita boleh pecahkan square root itu Okey, pecah jadi macam mana From square root A times B Boleh pecah jadi square root A times square root B Okey, atau boleh juga tulis square root A And next to it is square root B Okey, boleh pecah square root itu Okay, so saya bagi contoh kita ada kalau madam bagi square root 9a. Okay, 9a. So apa yang kamu boleh buat dekat sini kamu nampak 9 multiplied with a. So kita boleh pecah square root itu jadi square root 9 square root a. Okay, and then kamu akan tengoklah ada perkara sebenarnya yang boleh diselesaikan dekat sini which is kita ada square root 9. Okay, so square root 9 boleh tekan calculator atau kalau kamu hafal perfect square dia adalah 3 and then kita ada square root A. Okay, uh, I give you one more example. Kalau kita ada square root 6, okay, square root 6. Kalau kita nak tukar dia kepada bentuk yang ada dua punca kuasa macam ni okay so macam mana kita nak buat so kita boleh tukar dia menjadi square root okey untuk dapatkan 6 kita boleh buat 2 darab 3 okey masih 6 masih 6 and we can split the uh, square root dia akan jadi square root 2 times square root 3 okey so Madam bagi satu lagi contoh which is square root 18 and i want you to do it by yourself cuba kamu selesaikan uh, square root 18 ini dan tengok apa hasilnya nanti kita bincang dalam kelas ok ok untuk rules yang ketiga ok kita ada also an important rule one of the important rule which is yang ini ok kamu ada square root dan di dalamnya ada proses bahagi so lebih kurang dengan rule number 2 kita boleh split the square root jadi begini square root a divided by square root B. Okey, boleh pecah tapi dengan syarat hanya operasi bahagilah di dalam sini. So, kalau contohnya kita ada square root A divided by 2. Okey, so kamu boleh split menjadi square root A divided by square root 2. Okey, ataupun kalau kita ada square root okey, 2 divided by 100. Okay, so you may split square root 2 divided by square root 100. So, atas adalah square root 2 tapi di bawah square root 100 here is equals to 10. Okay, so boleh split dengan syarat ada operasi bahagilah. Okay, untuk rule number 4 kita ada A times square root B plus C times square root B. Okay, yang ini tolong betulkan di nota kamu. Okay, it's actually plus or minus. Okay, plus or minus. So, apa yang akan berlaku dekat sini adalah kita nampak ada square root B di sini. Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini adalah we are going to factorize square root B. Okay, so kita factorize square root B. Kita ada A plus or minus C. Okay. Macam ni. Kita boleh factorize the square root. Okey, contoh kalau madam bagi 2 square root a plus 3 square root a. Okey, so kamu nampak dekat sini kita ada uh, square root a, square root a. So apa yang kita boleh buat adalah kita factorize out square root a dan kita hanya tinggal dengan 2 plus 3. Okey, so it is equals to actually 5 square root a ataupun kalau kamu tak factorize you can directly sebenarnya faham ok, 2 square root a plus dengan 3 square root a so ibarat macam 2x plus 3x you akan dapat 5x this time you dapat 5 square root a ok, uh, next uh, kalau kita ada half of square root 2 minus with square root 2 ok so kalau kamu tak pakai calculator you boleh factorize first square root 2 ok so apa yang tinggal adalah half minus 1 ok di depan sini ada 1 so kita akan buat half minus 1 so actually you ada negative half and square root 2 ok So, that one is rule number 4. Kita pergi kepada rule number 5. Okay, rule number 5 adalah tentang operasi darab di sini. Okay, so bila kita nak buat operasi darab, apa yang kita akan buat adalah numbers dengan numbers. So, ia akan darab A dengan C and then square root dengan square root. So, apa yang akan berlaku dekat sini adalah kita akan ada A times C. ...and then square root B... ...times dengan square root D. Okey, kita allocate dia macam tu. And then nanti you akan ada A, C. And bahagian sini... ...okey, tadi kita dah belajar... ...which is rule number 2. Okey, rule number 2 ni... ...apa yang kita boleh buat adalah... ...kita boleh actually gabung dia jadi satu... ...square root B darab D. Okey. Bahagian sini, ya. Eh, mesti boleh vice versa rule dia, ok, sama ada from here to here, ataupun daripada sini, kamu ke sini ok, alright so, contoh untuk uh, rule number 5 ini, kalau madam bagi let's say kita ada 2 uh, square root 3 times with 4 square root 2 ok, so, apa yang kamu perlu buat adalah, kamu akan darab Okey, operasinya darab, numbers dengan numbers, so kita ada 2 times 4 is 8 kemudian set dengan set ok so kita ada square root 3 ok and square root 2 ok so last one kita gabung ok square root 3 dengan square root 2 di belakang ni kita boleh combine jadi single square root 3 times 2 which is actually equals to 8 square root 6 Okay, so that one is rule number 5. Kita pergi kepada rule number 6 now. Okay, rule number 6 kita ada square root a darab square root a okey yang ini uh, terpaling famous okey mesti tahu okey square root a darab square root a jawapannya a okey kenapa dapat a again kalau kita tengok daripada index rule okey square root a is membawa maksud a to the power of half okey kat sini ada dua sebenarnya tapi kita tak tulis Okay, and A di dalam ini kuasa satu. Right, so kita ada A to the power of half times with A to the power of half. So sebenarnya mengikut index, uh, index rule, kita akan tambah dia punya power sebab operasi darab kat sini dan base kita sama. So actually kamu dapat A to the power of 1. Okay, so square root A times square root A Jawapannya adalah A So, kalau contoh madam bagi very simple one kita ada square root 2 times square root 2 the answer is 2. Okey kalau kita ada square root 3 times square root 3 the answer is 3. Okey kalau kamu ada square root b times with square root b the answer is b. Okey. Uh, next uh, rule number 7 yang ni uh, sangat senang Kita ada square root A plus with square root A okay, Dia macam X plus X okay, So you dapat 2X So for this one Square root A plus square root A Kita akan dapat jawapan as 2 square root A okay, So contoh kalau ada square root 2 plus square root 2 So it's actually ada 1 di depan 1 square root 2 Tambah 1 lagi square root 2 So actually kita ada 2 square root satu. Okey. Rule number eight. Okey, yang ini kita perlu buat expansion. Okey, kena buat expansion. So, kita ada square root A plus square root B squared. Okey, kalau tak mahir untuk kembang secara cepat, you are going to write this one sebagai macam ni. Okey, square root A plus square root B. Kamu terpaksa tulis macam ni lah. Okey, so... Dia ada kecilkan sikit plus square root B times square root A plus square root B. Okay. So, yang ini bila kita buka kita punya expansion, kamu akan expand manually. So, kita ada square root A darab square root A. Sepatutnya kamu dah faham. Square root A darab square root A is actually rule number 6. Sini. Okay, benda yang sama kita square rootkan dia dan darab. So, kita akan dapat A sahaja. Next, Square root a times square root b, okay. Square root a times square root b, which is dia datang daripada dia akan jadi square root a darab square root b lah plus square root a darab square root b. Next, yang ini darab ini, so kita akan ada plus square root b square root a. And last one kita ada square root b darab square root b. Again, rule number six kita akan dapat jawapannya sebagai plus B sahaja. Okey, so kalau kamu simplify perkara ni, okey, dia akan jadi, ...madam simplify sini ya. Eh. Dia akan jadi A plus B, okey. This is a number A plus B. Madam letak dia di depan. Okey, dan yang di tengah ni is actually benda yang sama. Okey, square root A square root B tambah square root B square root A. Okey, dia macam xy tambah yx is actually perkara yang sama. Okay, so dia akan jadi 2 plus 2 square root A square root B. Ataupun kalau kamu nak gabung dia jadi A plus B plus 2 square root A B. Okay, bahagian sini. Ah, Madam tukar jadi single square root saja. Okay, so contoh. Kalau kita ada dekat sini, Madam bagi satu contoh. Square root 2 plus square root 3 square ok, so kalau kamu expand cara manual, kamu akan dapat ok so kita akan ada square root 2 and square root 2 kalau siapa tak nampak, tolong buat kurungan macam biasa dan expand manually ok, mungkin lambat sikit, tapi it's ok so kita ada square root 2, darab square root 2 ok so kalau nak cepat boleh terus je padam dan tinggal 2 ok kamu pun dah tahu kan square root 2 times square root 2 dapat 2 next kita ada square root 2 times square root 3 so you boleh tulis plus square root 2 square root 3 next square root 3 square root 2 benda yang sama sebenarnya so madam tulis square root 2 square root 3 And one more Kita ada last one yang belakang sini Square root 3 darab square root 3 adalah 3 Okay so kalau simplify ni Kamu akan simplify numbers dengan numbers dulu Which is 2 plus 3 Kat belakang ni you dapat 5 And then kita ada plus Okay yang di tengah This one Okay it's actually the same thing Okay benda yang sama so, Boleh juga tulis dulu sebagai Kita combine kan 2 times 3 ni Ok, sini dengan sini Dia jadi actually square root 6 Plus square root 6 Ok, so kita ada 5 plus sebenarnya adalah 2 times square root 6 Ok, so ini contoh dia Ok, and rule yang terakhir Kita ada, ok, rule yang terakhir Which is yang ini Okay, masih melibatkan expansion So, kalau kamu takut, kamu boleh expand manually. Kita try buat. Okay, square root A darab square root A akan menghasilkan A. And then, kita ada square root A times negative square root B. So, dia jadi minus square root A square root B. Next, kita ada yang ini. Okay, so benda yang sama sebenarnya. Cuma signnya adalah plus square root A square root B. And last one, kita ada yang ini, square root B times square root B which is minus B ok, so yang ini jawapannya akan jadi apa, kalau kita tengok kita hanya ada constant dekat sini which is A and minus B, so kita boleh tulis di depan, A minus B ok, yang di tengah sini negative A square root A, uh, sorry, negative square root A square root B, tambah square root A square root B it's actually benda yang sama and this thing will cancel off Okey, so dia hanya tinggal sebenarnya A minus B. Okey, so Madam bagi kamu satu example and I want you to do it on your own. Okey, contoh dekat sini Madam bagi square root 2 plus square root 3 times with square root 2 minus square root 3. Okey, cuba kamu buat and tengok dapat tak jawapan negative 1. Okey, so habis tentang rules. Okey, now kita tengok yang di bahagian attention sini. Okey, bahagian sini. Okey, ada dua rules dekat sini. Bukan dua rules lah. Dua kesalahan yang kerap pelajar buat yang dia misunderstood uh, set rules. Okey, so kalau kamu nampak dekat sini kita ada square root A plus B dan juga one more square root A minus B. Sebenarnya kamu tidak boleh. Okey, you cannot split square root itu menjadi square root A plus dekat tengah ni square root B. Or you split jadi square root A tolak square root B. Remember yang kamu hanya boleh split adalah kalau you have operasi darab. So it would be square root A square root B. Atau kamu ada operasi bahagi. So dia jadi square root A divided by square root B. So kita tak split the square root kalau kita ada plus o minus okey kita hanya dibenarkan untuk split uh, the square root kalau kita ada operasi darab atau bahagi okey let us proceed to example 4 muka surat 7 dinota okey so we were asked to simplify each of the following sets okey tambah sikit okey without using calculator kalau kamu press kalkulator dia akan directly bagi jawapan. Okey but we need the working solution. Okey so jangan pakai kalkulator and gunakan perfect square numbers. Okey. Perfect square numbers untuk kamu relate dengan kita punya set. Okey kita pergi kepada soalan A. Kita ada square root 20. Okey without using calculator kita akan tukarkan 20 itu kepada nombor yang ada relation dengan perfect square. Okay, so sebagai contoh, we would have 4 times 5. Okay, masih 20, original question pun 20. Okay, why? Supaya kita boleh split the uh, square root jadi square root 4, square root 5. Okay, ini menggunakan rule. Kalau darab, kita boleh pecah jadi 2 square root. And... This one, square root 4, kamu tahu nilainya adalah 2. Okay, and square root 5 akan stay. So, the answer is 2 square root 5. Okay, question B. Again, kamu kena fikir uh, any perfect square numbers yang related to 1, 2, 5. Okay, so kita ada 25 times 5. Our perfect square adalah 25. Okay, and then kita akan split dia punya uh, square root. Become square root 25 and square root 5. So, square root 25. Okay, this one Value-nya adalah 5 Okay, and square root 5 di belakang Okay Next example, soalan C Okay, square root 24 Okay, so kalau kita nak relate dia dengan perfect square Dia boleh ditukarkan menjadi 4 times 6 Okay, 4 times 6 For this one 24 okay and then kita ada plus square root so kita ada satu lagi square root 54 okey so 54 nak relate dengan perfect square kita ada 9 times 6 okey 9 darab 6 54 selesaikan kita boleh split kita punya square root so square root 4 square root 6 plus square root 9 square root 6 okey so this one jawapannya adalah dua n square root six plus this one. Okay, perfect square numbers kita kalau sembilan dia adalah tiga and then square root six. Okay, now kamu nampak kamu masih boleh selesaikan kita ada the same square root here which is square root six. Okay, so two square root six plus 3 square root 6 So 2 plus 3 is equals to 5 5 square root 6. Okay, so I'm going to leave question D. Okay, D, E and F untuk kamu buat sendiri. I am going to show next question, question G. Okay, untuk soalan G, kena expand. Okay, so macam mana kita nak expand one by one, kita akan darab yang ni dulu. Okay, so hati-hati kita ada numbers with numbers 2 and six. Darab yang tu dulu, so kita dapat 12, okay? And then kita ada square root 3 and square root 3. By the right, everyone should know the answer is just 3, okay? So 12 times 3. Next kita pergi kepada expansion yang seterusnya, this one and this one. So again numbers dengan numbers kita ada 2 times 2, kita ada plus 4, okay? Square root 3 and square root 2 ok, so boleh je tulis square root 2 square root 3 next expansion, kita pergi kepada yang ini dengan ini so, we ada numbers 4 and 6 darab dulu dapat 24 and then kita ada this one, square root 2 times square root 3 ok, and last one expansion kita, kita ada this and this, so 4 times 2 is 8 so, plus 8 And dia punya set adalah square root 2 times square root 2. Answer adalah 2. Okay. And then kita akan selesaikan lah. So you dapat jawapan. This one is 36. Okay. And then kalau nak ringkaskan yang ni dia jadi 4. Bahagian sini you boleh gabung jadi satu sahaja square root. Tapi dia akan jadi square root 6. 2 times 3. Okay. Plus 24. Again this one also square root 6. Okey, this one kita tukar jadi square root 6 and plus 16. Okey, and finally kita boleh combine kita punya jawapan numbers dengan numbers 36 and 16 akan bagi you 52. Okey, 52 and kita ada satu lagi which is square root kita 4 square root 6. Plus 24 square root 6 which is sebenarnya equals to 28 square root 6. Okay. Okay, one last question yang madam nak tunjuk adalah soalan H. Okay, untuk soalan H kita ada operasi bahagi dekat situ. So, kita cuba tukar yang di atas dulu. Sebab kita nampak yang di atas numerator tu square root 24 ada relation dengan perfect square which kita sebenarnya boleh tukar dia menjadi uh, 4 times 6 ok equals to 24 ok and then divide yang bawah tak banyak yang kita boleh buat perubahan so we just let it as 4 square root 6 ok, okay next kita simplify ok so simplify ok yang bahagian atas tu boleh split square root 4 square root 6 and then divide by 4 square root 6 so kita nampak dekat sini square root 6 ni boleh kita cancelkan dia atas bawah ok jadi satu sahaja so apa yang tinggal adalah sekarang 3 over 4 square root 4 ok square root 4 pun masih ada nilai which is sebenarnya square root 4 dekat sini dia equals to ni ya, 2 ok, so apa yang tinggal sekarang adalah 3 square root 4 jadi 2 and then over 4 ok, so our final answer is actually 3 over 2, ok, simplify this and kamu akan dapat 3 over 2 ok, and last one kita ada soalan I dan J, ok, so another homework untuk kamu siapkan oke okay, dan kita akan discuss dalam kelas tutorial nanti